Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Ni hao ma. Wanakam. Yang amat berhormat Lim Guan Eng, Ketua Menteri Setiausaha Agung DAP, seluruh pimpinan DAP peringkat kebangsaan, seluruh pimpinan DAP Negeri Perak, seluruh pimpinan PAS Keadilan, seluruh hadirin saudara-saudari yang dihormati sekalian, kami baru saja selesai pilihan raya di Pulau Pinang. Semua tuan-tuan dah tahu, BN tak lawan, tapi peratus keluar mengundi begitu tinggi, 56%. Parti lawan kita semua hilang wang pertaruhan. Campur tiga parti itu, campur tiga-tiga pun hilang wang pertaruhan lagi. Walaupun BN tak lawan, rakyat keluar mengundi ramai, majoriti kita 37,000. Saudara sekalian, kenapa? Rakyat marah sekarang kepada Barisan Nasional, khasnya UMNO, kerana main isu perkauman. Betul atau tidak? Kita tengoklah, mereka main isu perkauman. Mereka kata ma, bukan Rosma, ma calon BN toke dia Melayu. Diana Melayu, toke dia Cina. Bagi kita pilihan raya ini bukan nak pilih toke, kita nak pilih wakil rakyat. Diana akan menjadi wakil kepada Cina, wakil kepada Melayu, wakil kepada India, wakil rakyat Teluk Intan. Mereka cuba main isu perkauman, itu pun tak makan. Sekarang bawa beras berlori-lori masuk kampung, bawa beras, bawa mesin bakso, bawa rice cooker. Eh, kita bukan lawan beras, kita lawan dacing, lawan roket. Menteri-menteri datang Ugut. Dulu Najib Ugut di Sarawak. I help you, you help me. Gua tolong sama lu, lu tolong sama gua. Sekarang Menteri Dalam Negeri Ugut rela. Kamu undi apa? Kami tahu. Dia Ugut rela. Bila orang sudah hentam dalam suara khabar, dia kata dia bergurau aja. Artinya mereka menang, cuba nak menang dengan Ugut. Isu perkauman kita lihat cuba dimainkan. Ryan daripada DAP berucap hentam UMNO dalam Dewan Undangan Negeri. Sepatutnya ahli Dewan Undangan Negeri UMNO hentam Ryan dalam Dewan Undangan Negeri. Kalau tak mampu lawan hujah, bertumbuk pun tak apa. Bukan panggil gangster, serang Dewan Undangan Negeri. Ini barbarian, tak boleh berlaku. Di sini polis ribu-ribu jaga kita. Baik atau tidak? Kenapa nak jaga Dewan Undangan Negeri? Tak boleh. Sidang parlimen diresmikan oleh baginda yang di-Pertuan Agong. Sidang Dewan Undangan Negeri diresmikan oleh baginda Sultan ataupun Governor. Artinya parlimen Dewan Undangan Negeri, the highest institution in Malaysia, tempat buat undang-undang, tempat buat enactment. Bolehkah gangster serang tempat buat undang-undang? Boleh atau tidak? Parti yang macam ni bolehkah kita undi pada 31 hari bulan nanti? Eh, kalaulah satu hari nanti wakil UMNO berucap maki PAS dalam Dewan Negeri Kedah,
Boleh tak kita pemuda PAS kompor ramai-ramai serang Dewa Undangan Negeri Kedah? Boleh atau tidak? Boleh. Tak boleh. Jangan cakap boleh. No. Mereka bertindak secara gangster, kita jangan balas secara gangster. Setuju atau tidak? Apa kita nak buat 31 hari bulan ini? Semua rakyat Malaysia, Melayu, India, Cina, orang asli yang ada sikit, semuanya tolak Barisan Nasional. Boleh? Kita bukan hidup zaman barbarian lagi. Kita bukan hidup zaman gangsterism. Kita mau demokrasi, kita mau keadilan. Sekarang rakyat miskin. Tuan-tuan, di padang terak kawasan Melayu sekarang ini, orang kampung sudah curi buah mempelam, sudah curi barang-barang termasuk kelapa. Pasar malam pukul 8 dulunya penuh, sekarang sunyi. Kereta boleh masuk kerana rakyat dah tak ada duit. Dia pergi pasar malam, di hujung dia nak beli barang lelong. Orang mencuri kerana jahat, ada juga orang mencuri kerana miskin. Sedang rakyat miskin begini, Kerajaan Barisan Nasional bawa panda ke Malaysia. Kalau bawa janda tak apa juga. Kalau bawa janda, saya ambil satu, Koming ambil satu. Ini dia bawa panda. Oleh itu kita perlu pilih Dania Sofia wakil kita untuk memperjuangkan rakyat di Teluk Intan 31 hari bulan nanti. Boleh semua? Setakat ini dulu saya berucap. InsyaAllah kita akan berkumpul majlis yang lebih besar 31 hari bulan menyambut kemenangan Dina Sofia mewakili roket, mewakili Pakatan Rakyat pada 31 hari bulan nanti. Sese Nandri Bandakan, terima kasih.